salli wa sallim ala nuril anwar siratal riyad miftah ibadil isar Sayyidina Maulana Muhammadin Mukhtar wa alihi washabihi akhiran adad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa anzilhul maqaman mahmudan mukarrama indaka yawmal qiyamah. Salatu wa salaman daimaini mutalazimaini kamilaini ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min qawli saddid lisani wa qalbi bi hurmati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi alaina ma'rifati wa hasbuna wa sahhil lana abwaaba fadlika wa anshur alaina min khazain rahmatika ya waj'alna mimma yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana amin ya rabbal alamin. Muka surat 16 nah. Muka surat 16 bicara tuh belah perempuan belah datuk belah perempuan. Indonesia kata nenek. Wa tuhjabul jaddatu mutlaqan, secara mutlaknya. Dan kalau disebutkan jaddah dia ada dua, ibu bagi ayah kita dan ibu bagi ibu kita. Kalau sebut jad, datuk, wan, satu ya. Ayah bagi ayah ya. Ayah bagi mak, tak makan peraid, jad fasik. Jadi bicara jad wal ikhwah itu adalah ayah bagi ayah saja, bukan ayah bagi mak itu zawil arham. Dan dihijab tuh ataupun nenek sebelah perempuan, ibu bagi ibu atau ibu bagi ayah, dari jihah mana saja, jihah ayah kah, jihah ibu kah, seorang kah, ataupun lebih, seorang atau lebih. Kalau dalam jad, datuk, tuan, satu aja dalam setiap tabaqat, setiap tingkatan, setiap peringkat takok, satu ya. Tetapi yang namanya tuk ataupun nenek, ibu bagi ibu ataupun ibu bagi ayah, boleh berbilang sampai 2, 3, 4, 5 orang. Tu dia. Ikut takok dia lah. Nanti kalau dalam Murhabiah kita bahas. Jadi mereka semua tuk-tuk tu, nenek-nenek tu semua tu dihijab dengan ibu. Seorang dia ya. Hijab semua, pihak ayah pun terhijab, pihak ibu pun terhijab. Karena dia lebih dekat daripada ke arah mayat. Dia lebih dekat ke mayat. Dan wa tuhjabul jaddatu 9, dan dihijab jaddah sebelah ayah, ibu bagi ayah kita, ka ummil ab bil ab. Iyalah. Kenapa? Ini karena ayah itu adalah wasithah. Kan? Ummil ab, ada ab itu. Sebelum ke mayat, kan? Ummul abi lil mayat, kan? Jadi ummu itu tak sampai ke mayat itu lalu apa? Li'annahul wasithah. Wasithah wa aqrab, lebih dekat. Wa tuhjabul jaddatul bu'da min jihatin bil qurba min tilkal jihah. Nah ini kita kena lukih nih. Betul lah, ngaji faraid ni dia tak maaf lah. Tak boleh duduk diam, tak boleh duduk setempat. Antum pakat khayal-khayalah, bayang ke mana pun ikut suka lah. Tak betul bayang tu, tak betul kira betul lah sudah. Kalau dulu ngaji, tok guru tak bangkit langsung. Papan tak ada. Dia hijab ini karena gini kita putih. Dia pun dobit, paham. Jadi wali pula tu. Yang ini bangkit tulis padam, bangkit tulis padam. Orang tak paham.
Jadi selama ni aku lukis apa tau? Kalau aku tengah tulis abun ke umun apa nampak gajah ni ya kan. Gajah tengah mandi sungai tengah berkubang kan. Aku tak tahu. Saya mengaji kitab ni pun tok guru saya duduk macam tu ya. Pak Isyak kan, Pak Isyak. Saya sodik. Dan dihijab kawan bagian. Kita begini. Ada tak paham? Kadang-kadang saya jahat, saya ni pun jahat, bukan baik enggak pun. Tuan-tuan tengok zahir ya baik, batin terlalu. Saya ngaji, saya akan tengok orang, tengok muka ni. Ini gaya beli hawa apa? Betul tengok lagi, ni menyandar ni kira leno. Tuk guru duk hurai masalah jadwal ikhwah, munasakhat payah-payah. Dia duk, saya jenis Arab. Habis satu dewan tu. Tapi karena guru kita wali, semua mastur. Tu hikmah guru wali tu, carilah sanad-sanad para wali. Maka tu kena lebih hari cuti. Habis dah kata. Habis dah tempoh cuti habis dah. Nanti saya di wilayah-wilayah wali ni tak faham. Teruskan. Yakin ya hayyu ya qayyum. Ni tengok ni. Ini mayat, ini si mayat. Ini si mayat. Setiap kita ni mesti ada dua, betul tak? Ada abun, ada umun. Dan abun kita pun mesti ada abun juga dan umun. Ibu kita pun mesti ada abun, mesti ada umun. Teruskan lagi, teruskan ayat apa? Abun kita sini ada abun, ada umun. Nanti sini pun ada abun, ada umun. Sini pula ada abun, ada umun. Ini yang namanya jaddah itu siapa? Yang namanya jaddah itu siapa? Yang namanya jaddah adalah ibu bagi si mayat. Abang jaddah tu ibu bagi ayah si mayat. Ini dia. Itu dia. Kemudian ibu bagi ibu kita, ibu bagi ibu si mayat. Yang ini tadi. Sampai ke atas. Siapa lagi? Ini. Ibu bagi ayah. Betul tak? Kan? Ini abun. Ibu bagi ibu. Betul tak? Dia. Yang ini pula ibu bagi ibu si mati. Ini baru berapa lapis? Baru 2 lapis. Sudah menghasilkan 3 jaddah. Yang semua makan meraih. Tak ada yang mahjub tak ada sini. Semua makan meraih. Ada 3, umun, ini yang ini pula ab, yang ini ab. Gitu. Bacaan dia. Kan? Yang ini bacaannya macam mana? Ini nenek kita ni, tok kita ni, kan? Kalau yang sebelah sini pula, tengok di sini, sini dulu. Ab. Ibu bagi tuan. Ab. Okey. Ini pula ab. Ab. Habis. Ab. Deh. Habislah. 3 ni lah. Yang namanya jaddah. Ini semua itu jaddah. Ini ab. Ini jaddah. Nanti ab. Nanti ab. Gitu. Macam itulah ceritanya. Okey, kita tengok. Wa tuhjabul jaddah li ab ka ummil ab. Mana ummil ab? Ini nih. Sini nih. Kita macam inilah hikmah dia, untungnya ada pen banyak. Senang kita nak mewarnakan dia. Ka ummil ab.
Ummil ab. Inilah dia. Ini dia. Enggak ini dia. Ummil ab. Dihijab, terhijab. Ummil ab ni ada yang menghijab dia. Tujabul jaddah li ab ka ummil ab bil ab. Siapa yang paling dekat? Ab ke mayat. Siapa yang dekat? Ab kan? Jadi inilah wasithah tu. Wasithah tu. Kan? Jadi dia ni menghijab yang ini dan menghijab yang ini. Gitu. Karena kan perantaraan ab kan. Kemudian nanti juga yang ini juga menghijab ab, menghijab ab ini. Gitu. Tuh, ab. Dihijab dengan siapa mereka ini? Nih, abun sora nih. Karena dia lebih dekat dengan si mayat dan dia adalah wasithah. Kan? Li'annahu al-wasithah wa huwa aqrab. Wa tuhjabul jaddah al-bu'dah min jihati bil qurba min tilkal jihah. Baik. Sekarang kita ada macam-macam jaddah. Ya, ini kena bagi dua macam ni. Kena bagi dua macam ni. Kenapa bagi dua? Karena ini adalah jaddah belah ayah. Ini adalah jaddah belah ibu. Okey. Masing-masing jihad nih. Siapa yang jauh terhijab dengan yang dekat. Contoh, ini dihijab oleh ab. Ab ini dihijab oleh ab. Ini dihijab oleh ini dihijab oleh ab. Masing-masing jihad. Siapa yang terdekat menghijab yang jauh. Kalau yang ini satu pihak saja. Pasal apa? Karena ini kan. Ini dihijab oleh ini dihijab oleh ini, si mayat ini. Nampak? Begitulah kira-kiraannya, lukisannya. Jadi masing-masing jaddah yang sebenarnya nih boleh naik lagi nih. Boleh sampai ini 1, 2, 3. Kita naikkan sampai 4. Ini adalah ab dia. Adalah ab dia. Ini adalah mak dia. Adalah mak dia. Ada. Ini pun gitu juga. Yang ini adalah ab dia. Adalah dia. Ini. Ini pula. Ini. Adalah ab dia. Adalah dia. Ini. Abun ini. Ini abun kan? Adalah ab dia. Adalah ab dia. Adalah dia. Berapa? 1, 2, 3, 4. Nanti kalau naik lagi boleh 5, boleh 6. Sebab tu jaddah berbilang. Tapi kalau jad, datuk tak berbilang. Dia hanya hadis saja. Kalau namanya datuk lah ab. Kita datuk ya. Adapun mana ni? Ab, mana ni? Ab. Kan? Abul ini abul ab. Abul ani mayat, ani mati. Sebelah. Ada apabila mati tak ada jalan untuk mensyafaatkan rakyat siapa-siapa yang minta tolong kan. Jadi ini namanya jad fasid, ini namanya jad sahih. Nanti kita belajar dalam bab jad wal ikhwah. Baca lagi. Wa tuhjabul jaddatu al-bu'da li abin bil jaddatil qurba li Oke, sekarang gini. Latih ini. Sekarang kita ada ab ini. Kita bu ABC. Ini ab A. Ini ada B. Nanti ada ab. Apa nih? B, C,
Si. Nanti ada abdi. Mana lagi? A, B, C, D, E. Ini ada E nih. E, F. Sini ada F. Ini ada G. Ini ada H. Ini ada I. Semua tu Tok Nek tu. Nenek hafal perempuan. Tengok. Siapa yang jauh-jauh, tak kira sebelah ayah kah? Sebelah ayah kah? Sebelah ibu kah? Mana jaddah yang jauh? Yang jauh lah. Ini yang jauh. Ini baru 1 takok. Ini baru 2 takok. Ini baru 3 takok. Ini baru 4 takok. Ini pun gitu juga. Ini baru 1. Ini baru 2. Ini baru 3. Ini baru 4. Nah, siapa yang jauh dari mana saja? Sama ada jauh yang namanya C, D, ataupun yang jauh namanya E, F. Semua dihijab oleh ini. Ini bahaya nih. Dia nih boleh menghijab sebelah ayah si mati. Sebelah ayah si mati ada tok, ada nenek. Tapi apabila ada semua terhijab. Sebelah sana, ya sebelah sini pun dia juga yang menghijab. Jadi kuasa 2. Ini kuasa 2. Nampak tuh? Kalau yang masing-masing, tengok nih. Mana nenek yang tingkatan 3 dihijab oleh nenek tingkatan 2. Mana nenek yang tingkatan 4 dihijab oleh nenek tingkatan 3. Tingkatan 3 dihijab oleh tingkatan 2. Tingkatan 2 dihijab oleh tingkatan 1. Nah ingat tuh. Itu kaidah dah. Sini pun macam itu juga. Ini tak pala, ini tak banyak. Belah jaddah ni tak, belah ibu, belah mak perempuan ni si mati tak banyak. Okey. Mana yang jauh dihijab dengan yang dekat. Itu dah kaidah dah. Kemudian mana yang jauh daripada pihak ayah, tingkat 1 ke, tingkat 2 ke, 3 ke, 4 ke, yang namanya nenek dihijab oleh ibu. Ibu ni kuasa besar. Begitu juga daripada tingkatan ibu, mana-mana yang nenek yang jauh-jauh tu daripada pihak ibu dihijab oleh ibu. Wa tuhjabul jaddatul bu'da li abin bil jaddatil qurba li ummin. Sebaliknya, tengok ni. Kalau di tingkatan 3 ini ada nenek jaddah di tingkatan 3 ini boleh dihijab oleh nenek yang lebih rendah di tingkatan ibu. Mana nenek yang di tingkatan ayah tingkatan 4 boleh dihijab oleh tingkatan 3 ataupun 2. Nenek sebelah ibu. Aduh, benar ni kena lukis betul ni. Belajar pelan-pelan, nanti lama-lama faham. Dan tengok, tidak dihijab jaddah yang jauh daripada pihak ibu dengan jaddah yang dekat daripada pihak ayah. Contoh, ada jaddah nombor 3 di pihak ibu. Boleh tak dihijab oleh jaddah pihak ayah nombor 2? Soalan. Yang belah ibu tingkat 3, yang belah ayah tingkat 2. Berarti tingkat 2 hampir lagi dengan mayat kan? Boleh tak menghijab? Jawapannya tidak. Yang tingkat 4 daripada pihak ibu boleh tak dihijab oleh tingkat 3, tingkat 2 bagi pihak bapa? Boleh tak? Tak boleh. Sebaliknya, kalau tingkat 3 di pihak bapa, boleh tak dihijab tingkat 2 oleh ibu? Soalan, boleh ke tak? Boleh. Tingkatan 4 pihak ayah dihijab oleh tingkat 3 ke, 2 ke, bawah lagi ke, boleh ke tak? Boleh. Kalau macam ni dah faham dah bapa. Lepas tu ponti lah ada orang bagi ijazah tu. Senang nak balik malik. Tapi kerana bapa ni memang orang hebat, dia tunggu kita lagi. Padahal orang yang buat darah ni sebenarnya kaedah dia fikul makan sebenarnya.
Jadi kita memarahi itu juga lah, kan? Min jihadil mobil Quran. Kenapa begitu? Li quwwatiha, karena kekuatan nenek sebelah ibu. Karena yang namanya nenek-nenek ini dia mesti perempuan, bukan laki. Laki tuk, datuk, tuan itu laki. Macam mana pula boleh terhijab yang jauh sebelah ibu dengan yang dekat sebelah bapa? Macam mana nak menghijab? Sebelah bapa kan laki, nak menghijab nenek pula lah. Tapi kalau yang jauh sebelah bapa, tingkat 3, tingkat 4, boleh tak dihijab oleh tok tingkat 2 pihak ibu? Boleh tak? Boleh pula. Kalau tuan-tuan kata, saya ni tak erti Ustaz, saya lagi tak faham. Jadi pelan-pelan. Dengan Haji Paraid ni, ayah juga nak kata, jangan kata, Ustaz ni mudah, bukan mudah, minat daripada dulu ke. Cerita-cerita Paraid ni daripada dulu ke minat. Umur 16-17 minat. 16-17 minat dah. Tok guru tu kira gudang garam tu dia ngajar sampai gitu. Dan dihijab kita sembuh-sembuh asa ya. Di Indonesia bagus, tu guru ngajar sampai sakok. Baca lumak ke, baca sulam ke. Ini qadiyah surah ni. Kata tuku kita, rokok gudang garam yang tembakau, bukan yang gudang garam hak Suria yang ujung dia ada kapah itu kan. Gudang garam yang betul-betul kira sekali sah tu. Bagaimana nih ya? Aku pun nak tiru juga, tapi aku tak isap rokok. Duk berjinak-jinak tahu ke? Saing kita kata isap, kita pun isap. Tak lagi lah isap. Isap tak boleh lah. Aku tak lagi isap rokok mu. Rokok daun tak apalah kan. Rokok kerentik tu tak boleh. Jadi tak boleh peraga lah, tapi kita tahu cara dia. Tangan mesti gitu. Dan ini syakal keberapa ni? Syakal ni syakal kedua. Syaratnya syakal kedua yang dimanting kita kat syakal jeb. Dah liquwatiha wa li asalatiha fil irsi, karena kekuatan dia dan karena asli yang namanya nenek, yang namanya tok mesti belah tina, bukan belah laki kan. Jadi kalau begitu keedah dia bal tashtarikani, keduanya berkongsi. Kongsi dalam berapa? Boleh buat jawaban jadah. Kalau ada 2, ada 3, ada 4, boleh kongsi semua 4 tu. Dalam fardu berapa? Dia ada fardu dia. Fardu dia berapa? So ya fardu dia 1/6. Itu so ya fardu dia mau. Kongsi lah dalam 1/3, 1/6. Ai al-jaddatani fis sudsi. Itu ada jawaban itu. Dalam 1/6 alal qaulil asah lagi, mansus lagi. Kuat benar. Kan? Ini dalam mazhab kita, mazhab lain kita tak tahu lah kan. Mungkin jadi terbalik kan. Wallah. Wa tuhjabu banatil ibni bil ibni. Cucu perempuan dari anak laki. Siapa yang menghijab dia? Anak laki. Li'annahu aqrab ilal mayyit, lebih hampir pada mayat. Wa bil bintaini listikmalis sulusaini. Dan dengan 2 orang anak perempuan karena sudah sempurna 2/3. Ini nanti kena belajar nih, ada satu istilah. Nanti kena belajar satu istilah bahwa grup bahwasanya grup perempuan dalam 1/2 ataupun dalam 2/3. Siapa grup perempuan dalam 1/2 dan 2/3? Siapakah mereka itu? Yaitulah bintun. Kalau jamak banat. Padahal dalam Paraid bintai ini pun dah jamak dah. Yang kedua bintu ibn. Kalau jamak banatu ibn.
cucu. Yang ketiga ukhtun syaqiqah li abawain, saudara perempuan kandung. Kalau banyak akhwat syaqiqah dan ukhtun lil ab. Kalau banyak akhwat lil ab. Mereka nih, inilah kelompok. Mereka nih kelompoknya, mereka nih kelompoknya adalah grup 1/2 dan 1/6. Kenapa? Ustaz kata dia kelompok 1/2. Tapi Ustaz kata apa siapa? 1/6. Karena ada karena dia 1/2 campur 1/6 jadi berapa? 1/2 campur 1/6 jadi berapa? Jadi 2/3. 2/3 lah. Hari ini kita belajar tuh ataupun tuan datuk dari bawah ke atas. Sekarang kita belajar dari atas ke bawah. Anak, cucu, cicit. Oke. Tengok perhati. Kalau ada bintun, turun ke bawah, namanya apa? Anak, ini anak perempuan. Kalau cucu perempuan, bintu ibnin. Kalau cicit perempuan, bintu ibn. Tambahkan ibnnya banyak kan. Turun lagi, bintu ibn. Dah, setakat itu dulu. Ini sampai ke bawah nih, sampai ke bawah. Bintu ibn. Enggak. Anak, cucu, cicit, cuek, peok. Dah. Tak betul tak tidak, tak tahu. Asalkan nampak gambar raja dia sudah. Tengok kaidah dia. Ini grup mana nih? Grup 1/2 dan grup 2/3. Kalau tak apa kita nak pun nama pun tak apa. Contohnya sini, ini nama dia Aminah. Ini namanya Fatimah. Ini namanya Zabidah. Contoh sebagai contoh ya. Ini namanya Amurah. Ini namanya hantam sajalah. Adalah. Penting di ujungnya tamar butuh juga kan. Kan? Aminah, Fatimah, Zabidah. Engkau saya Amurah. Hantam sajalah. Padahlah ada di ujung. Dah. Kalau bintun dapat 1/2, maka wajib. Tentu ada bintu ibnin, ada dua, bintun dan bintu ibnin. Bintu ibnin ini dapat berapa? 1/6. Bintu ibn Zabidah dapat berapa? Tak dapat. Kenapa? Karena budget mereka ni hanya 1/2 campur 1/6 sama dengan 2/3. Tak itu saja. Jadi sini kosong. Lepas tu di Malaysia ada lagu kosong. Sebenarnya untuk para itu juga tu. Tapi dia waktu itu tak sedang di tengah hadrah kan. Kalau kiranya buang ini bintun 2 orang, Aminah dan Ruqayyah 2 orang, anak bagi si mati. Berapa orang perempuan? Kalau 2 orang, 3 orang dapat berapa? Habuan dia 2/3. 2/3. Nah, berapa habuan Fatimah? Tak dapat, kosong. Kenapa? Karena habuan mereka, set mereka hanya 2/3. Sekarang begini, turun ke bawah. Bintun tak ada. Seorang-seorang dia. Maka bintu ibnin dapat berapa? Seorang. Dapat berapa? Seorang. 1/2. Zabidah dapat berapa? Bintu ibn dapat berapa?
Ya 1/6. Ini Amurah dapat berapa? Tak dapat apa? Kosong. Karena peruntukan mereka 1/2 dicampur 1/6 sama dengan berapa? 2/3. Udah, kosong. Oh, kalau bintu Ibn Fatimah nih duduk sekali dengan Ruqayyah, 2 orang, bintu Ibn, dapat berapa? Kalau 2 orang perempuan, 2/3. 2/3. Ini Zabidah dapat berapa? Tak dapat, kosong. Jadi main sekitar itu ya. 1/2, 1/6. Kalau seorang-seorang 1/2, 1/6. Kalau ada 2-3 orang, 2/3 kosong, kosong kan. Jadi segala waris-waris yang di bawah-bawah ini tak dapat peruntukan. Oke, takdir. Anak tak ada, cucu tak ada, yang ada cicit. Bintu Ibn dapat berapa? Kalau seorang dapat berapa? 2. Bintu Ibn dapat berapa? 6. Bintu Ibn dapat berapa? Kosong. Gitulah kaidah dia. Main gitu ya. 1/2, 1/6 kosong. 1/2, 1/6 kosong. Kalau udah dimulai 2/3 kosong tuh. Karena ada kemuncak pendapatan mereka. Nah, itu dia. Dan dihijab cucu perempuan dengan anak laki. Karena anak laki itu lebih hampir pada si mayat. Dan dengan 2/3 ataupun dengan 2 orang dihijab cucu dengan anak perempuan 2 orang ataupun 3. Karena mereka sudah menghabisi 2/3. Jadi ada istilah untuk mereka-mereka ini, bintun kah, bintu ibn kah, ukhtun syaqiqah kah, ukhtun lil'ab, ada istilah. Istilah apa? Takmilatus sulusain, istilah dia. Bagi menyempurnakan 2/3. 2/3 apa ini? 2/3 habuan ataupun budget yang diperuntukkan untuk kaum mereka. Ya tuh. Wa bi benil ibni a'la minha darajatan. Fit darajah ialah cucu terhijab dengan anak, cicit terhijab dengan cucu, cucet terhijab dengan cicit, cucet terhijab dengan cocet. Apa? Bahasa cuek yang paling peon tahu lah, keturunan banyak sangat. Salah nak bilang itu. Jadi setiap yang hampir dengan si mati, kaidah dia menghijab yang jauh dari si mati, ya kan? Yang dekat menghijab yang jauh. Nah, sudah jadi istilah am. Wa illam yakunil ibnu a'la wa illam yakuni benul ibni a'la min banatil ibni fa fihi tafsilun. In kana musawiyan lahunna fid darajah asabahunna mutlaqan sawa'un kana li banatil ibni syai'un min as-sulusain am la wa in kana ibnul ibni asfal minhunna asabahunna idza lam yakun li banatil ibni syai' min as-sulusain. Jadi antara nomor 10 nih dengan nomor 11 ini adalah grup 2/3. Oke. Kita baca balik. Nah, kita baca balik masalah cucu cicit nih. Ini cerita dia. Kita buat 3 lapis sajalah. Sebab hari ini dah jarang orang beranak ramai. Ini mayat. Si mayat. Ada anak laki namanya Ali. Ada anak laki namanya Umar. Ada anak laki namanya Ali, ataupun anak perempuan namanya Zainab. Anak perempuan ni. Dah. Ali
ada anak laki, ada anak perempuan. Ibnu ini ada anak laki, ada anak perempuan. Oke. 3. Ini ada ibnun, ada bintun. Si Umar begitu juga, ada anak laki, ada anak perempuan. Ini baru selapis. Nah, ini baru selapis. Nanti ini juga ada anak laki dan ada anak perempuan. Ini baru 2 lapis. Dan ini pula ada ibnun dan ada bintun. Tengok di sini. Tengok di sini. Ini Zainab ni kita ubah. Ataupun Ali ni pun kita ubahlah. Nah, saya pun nama. Ini ibnun, anak laki. Ini bintun, anak perempuan. Ini ibnun, anak laki. Oke, soalan. Yang tadi, yang grup 1/2 dan 2/3. Oke lah, ini salah nih. Ini lapis 1 lah nih. Ini lapis 1, ini lapis 2, ini lapis 3, ini lapis 4. Oke, tengok sini. Ada kematian. Ini ibn ni tak ada. Cuma ada 1 anak perempuan. Oke, berapa pendapatan anak perempuan? 1/2. Dah, 1/2. Di bawah dia ni ada lagi cucu, yaitu bintu ibn. Ini bintu ibnin. Sini juga ada bintu ibnin. Bintu ibnin, cucu. Kan tadi kan kalau sudah ada anak perempuan dapat 1/2, maka cucunya dapat berapa? Dapat 1/6. Yang bawah ni lagi bintu ibn. Dapat berapa? Tak dapat apa-apa karena sudah habis peruntukan 2/3. Kalau kita takdirkan perempuan ni 2 orang. 2 orang perempuan ni. Berapa hasil dia? 2/3. Baik, 2/3. Dan berapa hasil bintu ibn ini? Ataupun bintu ibn yang ini? Berapa dapat? Tak ada apa-apa. Karena budget mereka, pendapatan mereka hanya 2/3 paling banyak. Paling sikit 1/2, paling banyak 2/3. Nah, ketika itu kalau ada saudara dia sepasang, kalau bintu ibn sepasang dia siapa? Ibn. Ibn. Ada tak sini ibn? Dan di sini ada tak ini bintu ibn? Ada tak ibn? Ada tak ibn? Ada yang ini. Ini ibn. Jadi ketika itu inilah saudara yang mubarak karena mengasobahkan saudaranya sendiri. Oke, sekarang kalau sekiranya ibn tak ada, tapi yang ada 3. Ibn. Yang ibn tak ada. Yang ini tak ada. Ini tak ada. Tapi yang ada begini. 3 kan? 3. Ini 2 ya bintu ibn. Ibn ini. Yang ini kan ibn. Boleh mengasobahkan. Ya. Kalau tak ada, bawah lagi. Ini. Ibn. Boleh tak mengasobahkan soalan? Boleh ke tak? Boleh. Sebab apa? Bukan sebab habuan dia tak ada. Jadi kalau banat sudah mendapat 2/3, jadi habuan bawah kan tak ada. Jadi dah tak ada habuan, siapa saja boleh mengasobahkan dia.
Nah, tuh. Siapa saja boleh mengasobahkan dia, sama ada bawah daripada dia ataupun setaraf dengan dia. Setaraf dengan dia ini lah. Ini kan setaraf dia lah nih. Aduh. Tetapi ada tetapi ini. Ada tetapi ini. Kalau sekiranya orang yang namanya bintun ataupun bintu ibnin ada habuan 1/6. Ada habuan 1/6. Ada habuan 1/6. Karena di atas tadi kan bintunnya. Nah, bintun 1/2. Jadi bintun itu 1/6. Soalan, adakah orang yang sebaris dengan dia? Sebaris dengan dia? Kalau bintu ibn sebaris dengan dia ibn. Kalau ada bintu ibn sebaris dengan dia ibn. Kalau dia dapat 1/6, boleh tak orang yang sebaris dengan dia mengasobahkan dia? Boleh ke tak? Ya, sebaris dengan dia. Ya boleh lah. Asobah bil ghair dia ada. Ada boleh lah. Yang tak boleh itu yang tak boleh yang bawah. Contoh, ini kan tak sebaris nih. Bintu ibn 1/6. Ibn asobah. Tidak boleh mengasobahkan orang atas dia karena ada berbeza lapisan. Payah juga nih, tak payah mana pun. Cuma kita belajar pelan-pelan ya. Jadi yang boleh mengasobahkan siapa-siapa saja yang mendapat 1/2 ataupun 1/6 hanya orang yang setingkat dengan dia. Setingkat dengan dia. Di bawah boleh tak? Di bawah tingkat daripada dia boleh mengasobahkan? Tidak. Jadi kaidah dia, orang yang di bawah tingkatan dia boleh mengasobahkan jika perempuan itu tidak mendapat apa-apa. Itu. Jadi kita nak mensyafaatkan dia. Boleh itu. Kalau sekiranya ada bintun 1/2 itu hak dia, fardu. Dapat 1/6 itu hak dia, fardu. Di bawah lagi bintu ibn tak ada apa lah, sebab peruntukan pendapatan 2/3 sudah terpenuhi. Jadi ketika itu dia mengharapkan bantuan yang setingkat dengan dia atau di bawah daripada dia. Setingkat dengan dia ataupun yang lebih bawah lagi dari dia. Itu tengok tu. Kita baca. Wa illam yakun ibni a'la, jika sekiranya cucu itu tidak tinggi daripada cucu perempuan, maksudnya sama darajat. Fafihi tafsilun. In kana musawiyan, sekiranya satu derajat, satu tingkatan, fit darajah, maka as-sobahunna. Ingat tuh. Yang setingkat, sedarjat, selapis dengan dia akan mengasobahkan dia secara mutlak. Sama ada mu dapat 2/3 kah, mu dapat 1/6 kah, mu tak dapat apa-apakah, tetap yang satu derajat dengan dia mengasobahkan dia. Ini nanti namanya asobah apa? Bil ghair. Tetap akan mengasobahkan dia. Dan tetapi jika adalah cucu ibnul ibni lebih rendah daripada cucu perempuan itu, kita tengok. Kalau sekiranya dia dapat 1/2 ataupun 1/6, maka tidak mengasobahkan. Sebab itulah dia kata wa in kana ibnul ibni asfal, jika sekiranya cucu lelaki lebih rendah daripada cucu perempuan,
akan mengasobahkan dia iza lam yakun, jika tidak ada habuan. Nah, tak ada habuan, minta pertolongan. Apa tu? Tapi itu ngaji ni kena pelan-pelan ni. Masalah ni agak macam jadah tadilah. Yang jauh belah ayah dihijab oleh yang dekat belah ibu. Yang jauh belah ibu tidak dihijab oleh yang dekat belah ayah. Macam tadi tu. Nah, pening juga tu. Tak pening mana pun, insyaAllah. Khair, insyaAllah. Guru saya kalau mengaji bapak ni semua mudah, tak apa. Semua tak apa. Nak minta petua tu, nak buat rumah ni. Tak apa. Semua tak apa. Kan bagus. Kan? Yang terakhir, dihijab saudara sebapak dengan 2 orang saudara perempuan kandung. Kenapa? Saudara perempuan sebapak dihijab oleh 2 orang saudara perempuan kandung. Sebab sulusain. Ini grup dia tu, grup sulusain. Sudah menghabisi 2/3. 5 marra min istiqbalis sulusain. Karena sudah menghabisi sulusain. Illa iza kana ma'aha, melainkan apabila bersama saudara perempuan tadi ada saudaranya yang lelaki, maka mengasobahkannya. Yang inilah yang terkenal dengan saudara mubarak, saudara yang mengambil berkat. Li'annal hajib fiha zukira fima zukira akrab minal mahjub au aqwa minhu. Jadi kalau orang tanya lah, yang terjadi hijab mahjub ni sebab apa? Sebab ni. Li'annal hajib, karena yang menghijab mulai daripada nombor 1 sampai nombor 11, yang menghijab, yang menghalang orang dapat paraid daripada 1/2, 1/4, 1/5, 1/7, 1/8 kalau ada lah. Daripada fardu-fardu yang sudah ditetapkan, karena yang disebut mereka itu lebih akrab, lebih dekat dengan si mayat, si mati, si Allah yarham, ataupun lebih kuat. Kalau dekat ini, anak dengan cucu siapa dekat? Anak. Cucu dengan cicit siapa dekat? Cucu. Cicit dengan cocek siapa dekat? Cicit. Cocek dengan cucuk siapa dekat? Cocek. Cucuk dengan ceot siapa dekat? Cucuk. Ceot dengan ni tak apa-apa lama mampu ya tu. Dah. Lebih dekat. Saudara kandung dengan saudara sebapak siapa kuat? Kandung. Saudara sebapak ibu dah, ibu sahibul fardu. Okey, baik. Habis. Wallahu taala a'lam. Boleh rujuk jadual hijab. Boleh rujuk jadual hijab. Ada soalan? Kalau nak soal bolehlah. Hari ini kita akan buat asal masalah. Cara membuat asal masalah. Cara membuat asal masalah. Kita buat cara kitab lah, ataupun cara yang macam mana mudahnya. Kemudian hal ehwal 40 ini adalah menyempurna kesimpulan seluruh pelajaran yang berkaitan dengan ashabul fardi ataupun ashabul furud dan ashabul asabah dan ashabul hijab. Hal ehwal 40 itu bagi menyempurnakan 3 pelajaran. Yang pertama furud, yang kedua asabah, yang ketiga hijab. Tapi kena ingat ada 5 orang yang tak terkena hijab. Suami istri, anak laki perempuan, ayah dan ibu. Itu memang takluk dengan hijab. Bersuduk bercara. Tapi kalau anak saudara kandung, mesti 3. Fardunya berapa? Asabahnya laku mana? Siapa yang menghijab? Macam tu ya. Ngaji peraid ini. Telah ada kematian
dan meninggalkan seorang, contohnya saudara perempuan seibu, saudara perempuan seibu. Bayang fardunya berapa, asobahnya siapa, hijabnya siapa, baca itu ya. Hal ehwal 40 itu begitulah bacaannya. Kemudian nanti saya akan ajar pelan-pelan contoh hal ehwal 40. Tak semesti seperti dalam kitab, boleh kita buat contoh lain. Jadi cara membuat ilmu faraid ini, kata guru-guru, sama dengan i'rab. Mula-mula buat 2 kalimat saja. Ja'a Zaidun, 2 kalimat saja. Kalau satu tak cukup lah. Musnad musnad ilaih tak ada, maudhu' mahkum alaih tak ada, tak boleh. Fi'il tak ada, fa'il tak boleh. Kena 2 dulu, kemudian naik 3. Mula-mula Ja'a Zaidun, kemudian naik 3, 4. Ja'a Zaidun lailan, contohnya lah kan. Ja'a Zaidun lailan fil Madinah, 5. Ja'a Zaidun lailan fil Madinah naiman. Udah mekoman no. Ya, ini mungkin dia jenis hantu Cina. Jadi buatlah ayat. Guru saya kata, hampa ingat suruh buat ayat kena betul semua, tak payah salah pun tak apa. Dari salah itulah kita belajar. Ini orang Melayu ni lah, cuba buat satu kalimat, takut, tak berani, padahal betul dah. Saya cuma buat Ustaz Jalasa Umar saja, tak berani nak hamba Ustaz. Ya Allah, itu aku. Betul dah tu. Maknanya kamu ni kena belajar dengan tu Arab. Apa nanti insya-Allah suatu hari Baba akan bawa 2 van, bawa awak apa ke negeri Arab, sekolah tadika 3 hari ya sudah. Di sekolah tadika tu, cikgu dia akan tanya, "Ma suratul hayawan?" Apakah nama binatang ini? Kan contohnya lah. Apakah nama binatang ini? Gitulah contohnya lah, gitu. Contohnya lah. Ada belalang, ada belalang. Begini semua anak, ente. Himar. Kalau aku jadi guru dia, bukan yang gini himar, engkau yang himar tuh. Kita, ini gajah nih, gajah, mesti lah gajah nih. Ataupun suruh sambung ayat kan, semua. Al-a-bi-an ya titik. Titik. Isi di tempat kosong. Ada alif lam, ada fa ya, ada. Orang Arab, oh gitu. Betul. Dan ente al-virus, virus. Yang virus. Mana tak banyak COVID, zaman COVID dulu ni. Mu yang menciptakan virus rupanya. Udah tahu gajah tinggal tambah huruf lam ya pun alfil. Bawa 5. 2 hari 2 malam saja package. 2 bena, yang perempuan 1 trip, yang laki-laki trip. Belajar masukkan dalam tadika apa? Menginap semalam cukup. Baru dia berani kan. Tapi berani salah semua pula. Dah kata suruh tiru perangai Arab. Pakai menghantam sajalah. Aduh. Baik. Wa'lam annal furudal mazkurata fil Qur'an kama sabaqa sittatun. Fardu-fardu yang disebutkan dalam Quran ada berapa? 6. Yaitu an-nisfu war-rub'u was-sumunu.
bagian pada badan bagi ke ibal apa? Dia kan lemah semangat kan. Nah, so dia segar kan. Dalam kitab ini dia buat asal masalah dua bahagian. Dia kata nisfun, rubu'un, sumunun, satu bagian. Seperdua, seperempat, seperlapan. Ini satu bagian. Gitu. Satu bagian. Sepertiga, 2/3, 1/6. Satu bagian pula. Ya. Kalau kita baca-baca lah secara logik, kenapa tak 1/2 cantum 1/4, 1/8, 1/6 duduk sini sama-sama genap, kan? 1/2, 1/4, 1/6, 1/8 kan senang kan? Dia ada teori ini. Jadi kita bahas sini. Kaidah. Bila datang fardu itu berulang-ulang. Ya. Bila datang fardu itu berulang-ulang pada satu masalah. Dalam masalah satu jenis. Satu jenis itu wa ima asal masalah A, wa ima asal masalah B. Ini nama satu kelompok. Kelompok A. Ini namanya kelompok B. Contohnya. Apabila datang fardu itu mukarraratan, berulang-ulang pada satu masalah dengan tapi satu kelompok, satu jenis, maka asal masalahnya adalah makhraj yang paling kecil dalam pecahan. Oke, kalau bertemu asal masalah 1/2 dengan 1/4, berapa asal masalah? 4. Ambil yang paling kecil. 1/2 dengan 1/4, siapa yang kecil? Kalau ada asal masalah bertemu 1/2 dengan 1/8, berapa asal masalah? 8. 1/8 dengan 1/2, siapa yang paling kecil? Yang tidak boleh bertemu asal masalah 1/4 dengan 1/8, tak boleh temu. Pasal 1/4 hak suami istri, hak 8 pun hak istri juga. Jadi siapa yang mampu? Tak tahu. Paham tuh? Oke, kalau ada asal masalah 1/3, 1/6, berapa asal masalah? 1/6 yang paling kecil. Kalau ada 1/3, 2/3, berapa asal masalah? Ya 3 lah sama. Oke. Itu ada contoh dia tuh. Cari yang paling kecil. Seperti sudus 1/6 dan sulus 1/3 dan sulusain 2/3. Berapa asal masalah? Kalau bertemu 1/3, 2/3, 1/6, berapa asal masalah? 6. Yang paling kecil. Tiap-tiap satu kelompok. Ini kan kelompok A. Yang paling kecil siapa? 2 dan 4, 4. 1/4 dan 1/8, 8. Andainya, itu keadaan dia. 1/3 dengan 2/3 sama-sama 3. 1/3, 1/6, siapa besar? 1/3, 1/6, siapa kecil? 6. 2/3 dan 1/6, siapa kecil? 6. Cari yang kecil ya. Dah. Di sini ada, ini baru contoh saja, nah. Belum lagi belum muktamad untuk contoh hal ihwal 40. Contohnya ada ibu, ada kematian, meninggalkan dapat 1/3, akhun li dapat 1/6, asabah. Jadi antara 1/3 dengan 1/6 berapa asal masalah? 6, karena 6 kecil. Naikkan ke 6. Barulah kita bagi. 6 bagi 2 berapa? 6 bagi 3 berapa? 2. 6 bagi 6 berapa? 1. Berapa bagi? 3. Wakan nisfi wasumun. Seperti pertemuan asal masalah 1/2 dan 1/8. Berapa asal masalah? 1/2 dengan 1/8. Berapa asal masalah? 8. Maka asalnya adalah 8, makhraj 1/8. Ataupun 1/2 dan 1/4. Berapa asal masalah? 4.
Oke, tengok di bawah tuh. Ada zaujah 1/8, ada bintun 1/2. Berapa sama salah? 8. 8 bagi 8? 1. 8 bagi 2? 4. Bagi 3. 1/4 dan 1/2. Berapa sama salah? 4. Zaujun 1/4. Bintul ibni 1/2. 4 bagi 2 berapa? 2. 4 bagi 1, 1. Baki berapa? 1. Itu untuk membuat asal masalah. Sekarang kalau bercampur A dan B, bercampur antara A dan B, macam mana? Coba tengok dia kata. Wa mata ja'at mukarraratan, apabila datang berulang-ulang daripada dua macam. Artinya daripada dua kelompok, kelompok A dan B campur. Tadi kelompok A saja, kelompok B saja. Yang tadi nih. Sekarang ni dah campur dah kelompok A dan kelompok B. Kalau kita campurkan semua ini, kita campurkan semua ini, kalau ada 1/2, kalau ada 1/2, ini, kalau ada ini, berarti asal masalah dia kata berapa? 6. Asal masalah 6. Macam mana jadi gitu? Coba tengok. Zaujun berapa? 1/2. Zaujun 1/2, kelompok A. Kemudian ibu 1/3, kelompok B. Jadi 1/2 dan 1/3 berapa sama salah? 6. Cara buat asal masalah yang paling goblok belah Indonesia. Sebelah Indonesia ya, sebelah Indonesia. Belah Tani tak ada orang. Belah Malay pun tak ada. Belah Indonesia ya. Kalau ini cara apa Pak? Ini cara goblok. Tengok nih, cara buat asal masalah. Kalau ada 1/2, kalau ada 1/3, berapa asal masalah? Tahu dari mana? Cara cerdik boleh saya ajar, cara goblok pun saya boleh ajar. Cara gobloknya gini, cari angka sama antara keduanya. Contohnya angka sama, kali-kali dia. 2 kali 1, 2 kali 2, 2 kali 3, 2 kali 4. Cari angka yang sama. 2, 4, 6, 8. 3 pula cari kali-kali dia. Sini kata kali-kali juga, dikalikan. Kali juga, bukan kalu udah. Bukan keloy apa semua dah. Ini cara goblok guru saya kata. Cari angka yang sama. 3 kali 1, 3 kali 2, 6. 3 kali 3, 9, 12. Cari angka yang sama. Cari angka yang sama. Yang sama. Ini ada. Sebab nanti kamu akan jumpa 2-3 orang. Contoh, ada 1/3, ada 1/6, ada 1/4, ada 1/2. Berapa sama-salah? Ada 1/2, ada 1/4, ada 1/6, ada 1/3. Berapa sama-salah? Berapa? Cari angka yang sama. Kali-kali. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 4, 8, 12, 16. 6, 12, 18. 3, 6, 9, 12. Berapa sama-salah? Itu cara goblok yang mustajab. Tak perlu pakai kursi wakaf 9, wakaf 7 tak payah. Insya Allah. Mu udah baca mantra banyak sangat pun. Cari angka yang sama. Nanti ada 1/3 dan nanti ada 1/5. Berapa sama-salah? Contoh saja. Kalau ada 1/3, ada 1/5, berapa sama-salah? Dalam kitab ada. Pakai kaidah apa? Iya. Itu makhraj itu tak kenal tersebut. Jadi berapa sama-salah? Ada 1/3, ada 1/5. Si Anu, si Fulan dapat 1/3. Si Cucu, si Fulan dapat 1/5. Berapa Ustaz asal masalah? Kan tahu, tapi dia tak goblok tu. Cara gitu. 3, 6, 9, 12, 15.
5, 10, 15, 20. Cari angka yang sama antara semua setiap sohib tuh. Sohib fardu tuh. Suami seperberapa, ibu seperberapa, saudara perempuan seperberapa. Cari angka yang sama. Kaidah ini kaidah kali ganda. Misalkan gandaan ya. Jadi nanti ada 2 masalah dia boleh jawab 1/6, 1/8. Udah 3 orang, 4 orang, pening pula. Cara yang kedua, cara cerdik. Nah, ini juga lah salah satu kalau tak silap Syekh Ahmad bin Muhammad Zain Mustafa dalam kitab Faraid dia kata apa? Sebelum mengaji Faraid, kuasai taqabulul adat. Perbandingan angka. Ini payah sikit lah ni untuk orang cerdik lah ni. Kalau orang goblok sampai kiamat tak jumpa. Macam mana? Okey. Kalau jumpa angka 2 dan angka 13. Ini nisbah apa? Ini namanya nisbahnya tabayun. Kalau angka 8 dan 10, nama apa? Ini namanya tawafuq. 3 juta dengan 3 juta, namanya apa? Tamasul. Kalau ada 6, ada 40, ada 6, ada 42. Ini nama apa? Ini namanya tadakhul. Kalau boleh kuasai itu asal masalah mudah. Tapi itulah payah tu dong. Payah. Kita pakai hak goblok udahlah. Payah nih Pak, kalau ya Bapak kenapa nih ya 6 dengan hitam kira kan. Saya sendiri kadang-kadang 8 dengan 130 nisbah mana nih? Kita kadang-kadang kata nisbah tadakhul, rupanya tawafuq. Nisbah tawafuq, rupanya tadakhul. Kena pening juga. Kan? Kalau tabayun senang kali itu kan. Baik. Wa in kana ahaduhuma rubu'an. Kalau sekiranya salah satunya ada 1/4. Tadi ada berapa tadi? Tadi kita ada 1/2. Sekarang kalau 1/4 ada 4. Maka dia kata asal masalahnya berapa? 12. Macam itu juga. Contoh, zaujah 1/4. Jadi 4 dengan 3. Nih, 1/4 dengan 1/3. Berapa asal masalah? Kalau cara kali-kali kita macam tu. 3, 6, 9, 12. Jadi tunggu. Kan? Cara-cara mudah. Kalau sekiranya salah satunya ada 1/8 jumpa 1/3, 1/8 jumpa 1/6, berapa sama salah? 24. Tahu dari mana? 8, 16, 24. Kalau 6, 12, 18, 24. Itu sama. Kan? Nah, cara menghitung asal masalah. Oke. Kemudian kita baca setakat yang mana kita mampu menghabisi hal ehwal 40. Hal ehwal 40 ini paling mudah sebab banyak berulang-ulang. Oke. Bal. Rajin. Terus bagi sanak tu. Saya dah ajar tadi. Al-Ihwal 40 macam mana bacaan dia? Kalau kita jumpa seorang cucu perempuan, macam mana bacaan dia? Mula-mula kita baca berapa fardu dia, agak gitu tuh. Siapa asobah dia? Siapa menghijab dia? Itulah Al-Ihwal 40. Contoh ya. Ada kematian, meninggalkan bapak saudara kandung. 3 orang ke 4 orang ke bapak saudara kandung, meninggalkan bapak saudara kandung. Macam mana bacaan dia? Berapa fardu dia? Apa asobah dia? Siapa yang menghijab dia? Dah itu ya. Jadi oleh sebab tu untuk menguasai Al-Ihwal 40 ini kita kita ulang balik. Kita ulang balik fardu
asobah, ijab dah lah, ijab tinggal tengok ijab terlalu banyak. Dengan hijab. Jadi kita ambil yang mudah-mudah ya. Kita buat kotak-kotak ya. Okey, seperdua. Siapa ahlinya? Seperdua, siapa ahlinya? Bin Zaujun dulu. Zaujun, bintun, kemudian bintu ibn, ya, ukhtun li abawain atau musyaqiqah, kemudian ukhtun lil ab. Ini ada satu kontak. Oke, 2/3 siapa ahli dia? 2/3 siapa ahli dia? Binta ni. Kemudian binta ibni. Kemudian ukhtani syaqiqatani. Kemudian ukhtani lil ab. Okey. 1/4 siapa ahli dia? Zauj dan zaujah. Kemudian 1/8 siapa dia? Zaujah saja. Kemudian 1/3 siapa dia? 1/3 siapa? Dan akhun ataupun ukhtun lil Dah. Berapa? 2/3. Oh, 2, 3, 4, 5, 6. 1/6. Okey, 1/6. 1/6. Kemudian akhun ataupun ukhtun lil Kemudian bintu ibn. Kemudian ukhtun lil ab. Kemudian senang, abun gulawan dia jaddun, jaddun gulawan dia jaddatun. Dah. Apa yang ni? Nah, 40. Tengok ada di situ. Kalau kita, oh ini Pak Saudara mendapat 1/8. Tengok ada Pak Saudara 1/8. Tak kena bohong. Salah. Tak ada rekor. Asobah ada berapa? Asobah ada berapa? Ada 3. Yang pertama asobah bin nafsi. Ini boleh dikatakan kullu zukur. Semua laki. Kemudian asobah bil ghair. Bil ghair ada berapa? 4. Yaitu pasangan dia. Contohnya bintun, pasangan dia bintu ibn, pasangan dia ibn. Kemudian ukhtun syaqiqah. Gulawan dia akhun syaqiq. Kemudian ukhtun lil ab, gulawan dia adalah akhun lil ab. Ini untuk pasangan. Sini ada kaedah ni. Kaedah dia apa dia? Liz zakari. Ini jangan padam ni. Lagi hal ehwa 40 tak habis, jangan padam. Liz zakari mislu hazil unsayain. Dah. Kemudian asabah ma'al ghair. Hanya 4 orang ni, yaitu ni. 5 orang ni dalam 2/3 ni. Siapa dia? Penyebab dia yang pertama bintun atau bintu ibn menyebabkan asobah kepada siapa? Kepada ukhtun. Bintun ataupun bintu ibnin menyebabkan asobah kepada. Berarti ini tak masuk ni. Nah, ini kita buang. Kita akhwat ya. Asobah ma'al ghair. Hanya tertakluk pada ukhtun, 1 ukhtun syaqiqah, dan yang kedua ukhtun lil ab. Dah, 2 tu ya. Kemudian daripada 3 ni mahjub. Mahjub ni kena tengok dia punya jadual. Okey lah. Belajar. Okey, kemudian begini. Nanti dulu kita ini dulu. Kita selesaikan satu contoh, yang lainnya dikiaskan. Karena banyak benda yang serupa kan. Yang Ustaz buat pertama sebenarnya dalam kitab tak ada. Tapi itu adalah bid'ah saya lah. Minta maaf lah. Terimalah bid'ah saya. Saya persembahkan dengan sanad mutasil. Bid'ah pun ada sanad mutasil juga. Dr. Maza Marah mampu.
mau nikahin nahah, bid'ah kan musasal juga. Dia begini kaidah dia. Yang akan kita, maksudnya pengarang kitab ini cuma ya biasa-biasa ya. Kan oleh saya nak mencerdikkan kamu semua. Saya nak mencerdikkan dengan satu contoh nanti. Sebab tuh adanya apa? Syarah tuh ada. Nafhatul Hasaniyah tuh ada asal masalah. Dia pakai duit Indonesia, yaitu rupiah. Dia pakai meninggalkan harta. Contohnya 400 rupiah itu duit Indonesia, rupiah. Contoh sini ada di sini nih. Ini kan contoh semua nih. Daripada syarah. Syarah inilah kita belajar. Kita olah dari bahasa modern dan kita pertingkatkan. Supaya nanti di awal-awal kita tak terkejut. Ustaz, dia mati meninggalkan harta 5.000. Tak terkejut kita. Dia mati meninggalkan kereta sebuah, bendang, satu peta dengan nilai 20.000, semua total 35.000. Jadi kita tak terkejut. Sebab tu saya buat tarikah tu. Kemudian saya pun minat pada antum semua supaya jangan duduk satu tempat ya. Kalau satu tempatnya duduk bat semua tu. 100 bat, 300 bat, 90 bat, pakai bat semua. Kan? Ini saya pelbagaikan. Ini 100 dinar. Biar kamu tahu dinar di mana orang pakai. 3.000 rial. Rial di mana dipakai? 400 lira. Ada lira itu. Ada lira situ. 20.000 apa? Ringgit. Ada ringgit situ. Jadi biar berbagai supaya kamu nih menjadi orang yang berjalan. Menjadi orang yang berjalan. Melanglang buana. Saya tak berjalan mana pun. Umah ya, tapi orang ajak. Itu masalahnya. Muskil tu. Itu paling muskil sekali. Tanya Ustaz Abdul Rahman, saya tak pernah pergi mana-mana, tapi main dengan diajak ni aku ni jenis orang kesian. Aku jenis tak tahan ni. Aku kali supi boleh sabar-sabar. Aku tak sabar. Kan? 10 hari pun sabar kan. Bapak Din boleh sabar, kita tak sabar, Pak. Okey. Jadi nanti kadang-kadang kita kiaskan, jadi begitulah kamu kena kuasai berapa pusaka dia. Okey, ambil contoh satu. Bismillahirrahmanirrahim. Buka surat 22. Yahtawi ala arba'ina halatan li ahli warasah. Okey. Lil binti. Dia kata binti. Ada 3 hal. Binti. Jadi kita akan tengok betul ke tak? Kita guna pen merah ni. Betul tak yang dia kata masuk dalam ini? Kalau tak masuk dalam fardu, masuk dalam asobah. Kalau tak masuk dalam asobah, masuk dalam mahjub. Kalau tak masuk, itu bukan orang. Berarti dia spesies hantu hayal. Jadi apa ni boleh jadi qadhi di alam jinnah, memperaitkan. Okey. Yang pertama nisfu lil wahidah. 1/2 bagi seorang. Betul tak? 1/2 bagi seorang. Betul tak sini? Betul. Gitu. Sepatutnya kamu ambil hal ehwan 40 dan ambil jadual fardu, jadual asabah, kamu tanda. Nanti lama-lama kamu mahir. Nanti lama-lama nama ni semua kita garis belakang. Habis kerja kita. Tuh. Ada ditulis bintun kata dapat 1/2. Betul tak? Ada. Itu dia. Tengok ni. Okey. Syaratnya apa? Syaratnya adam ta'addud. Jangan berbilang. Berbilang berapa? 2 ke atas. Jamak lah. Apabila sebut berbilang, jamak. Jamak dalam paraid isnani fama fauq. 2 ke atas. Dan ketiadaan ibni. Ketiadaan anak lelaki. Anak lelaki. Pasal apa tak ada anak lelaki? Kalau anak perempuan cantum dengan anak laki jadi apa? Ini. Tu dia. Nampak tu? Ini kaji peraid mudah ya. Barulah dibuat contoh. Seorang mati meninggalkan anak perempuan seorang dan bapak saudara sebapak. Di sini saya nak ajar. Tengok sini.
Dia kata mati seorang meninggalkan bintun dan meninggalkan bapak, saudara, seayah. Nah, di sini saya mengajar kamu bahwa contoh ini bukan mesti begitu. Kamu boleh ubah. Nah, contohnya ini. Yang penting bintunnya dapat 1/2. Paham? Yang penting bintunnya dapat 1/2. Yang lainnya, ahli-ahli yang lainnya tak kisah siapa. Contoh, kamu buat sini bintun. Saya nak ubah bintun dengan akhun syakik. Boleh tidak? Ini saudara lelaki kandung. Boleh tidak? Buat contoh seperti ini. Boleh tidak? Kalau saya nak buat contoh macam ni, bintun, sini abun, ayah. Boleh tidak? Jawabannya boleh tidak? Yang penting pastikan bintun mendapat berapa? 1/2. Kalau 2/3 dah lain dah bab cerita dia. Jadi kamu boleh ubah bintun, akhun syafiq, am lil ab, bintun abun. Nanti sini bintun. Di sini mu'tik. Apa arti mu'tik? Yang memerdekakan, tuan yang memerdekakan. Boleh tidak? Boleh. Sebab itulah mulai daripada contoh yang pertama ini, saya akan suruh bapa untuk buat imtihan, suruh kamu buat contoh lain. Saya dah tunjuk dah ni. Bintun dengan am, ini 1/2. Bintun akhun syakik, ini 1/2. Bintun mu'tik, ini 1/2. Ada. Nanti bawah-bawah ni tak apa. Bawah-bawah ni tak apa. Kalau mu'tik, asobah. Kalau akhun syakik, asobah. Kalau am li'ab, asobah. Kalau hak ni 1/2, ini 1/6, campur asobah. Buat dua orang dulu, macam buat kalimat ja'a zaidun. Dah, dua dulu. Nanti dah mahir ja'a talibun, hadara ustazu, ataupun waqafa al-mudiru, saqata kitabun. 2. Naik 3. Ada maf'ulnya, ada huruf jarnya, ada mudhaf ilaihnya. Pelan-pelan. Jadi peraid tak mesti contoh di sini lah, tak mesti contoh. Yang penting pastikan kalau dia kata 1/2 bagi bintun, ada tak di senarai 1/2? Ada, betul. Jadi kita raih, gitu. Betul, memang ada 1/2. Kan? Cara bagi pusaka macam mana? Cara bagi pusaka. Begini, cara bagi pusaka. Banyak cara. Cuman kita ambil salah satu saja. 3-4 cara kita ambil salah satu saja. Mudah. Dan ini pun bersanad karena guru saya yang mengajar. Sedikit saya ambil cara guru saya. Kalau dalam Rahabiah ada banyak. Dalam Rahabiah ada banyak cara. Mula-mula bintun dengan amun. Ini 1/2. Ini asobah sebagai contoh. Berapa asal masalah? Dah kena 2. Berapa asal masalah? 2 lah. Apabila satu angka saja, ambil bawah lah. Kalau ada 1/4, 4, 1/8, 8. Cuma 1 ya. Yang tadi kita duk cantum kan, 1/2 campur dengan 1/6, 1/3 campur dengan 1/8. Tadi kita campur kan. Itu jadi asal masalah tu. Ambil 1, ambil ini lah. Nanti latih. Baba lah. Suruh budak-budak latih. Ambil 3 takok pula ni. Ni. Latih pula 4. Latih pula 5. Gitu. Guru saya kata, buatlah hantam saja. Salah tak apa. Cuma guru saya kata, kalau boleh di bawah ini geng asobah. Terutamanya asobah bin nafsi. Geng asobah. Tulis di situ ibnun boleh, ibnin boleh, akhun boleh, amun boleh. Apalagi mu'tik boleh. Cari yang asobah untuk melatih peraid. Gitu kaedah cara nak memahirkan peraid. Dah. Jadi naik 2. Kita 2 bagi 2 berapa? 1. Asobah ni baki. Berapa baki? 1. Harta banyak mana? Harta, pusaka, dibahagi. Dibahagi asal masalah.
Asal masalah. Jadi harta ada berapa? 100. 100 dibagi 2. Harta ada berapa? 1000. 1000 dibagi 2. Harta ada berapa? 800. 800 dibagi 2. Harta ada berapa? 4 biji hotel. Ada 4 biji hotel, dia orang kaya. 4 biji hotel pokok dia mati. Tinggal anak perempuan. Ada 4 biji hotel. Bagi berapa? Bagi 2. Kemudian hasilnya hasil dikalikan ataupun darab. Dikalikan, Malaysia kata darab. Dikalikan dengan hasilnya, dikalikan dengan ini nama apa nih? Asal masalah 2. Bintun dapat 1, amun dapat 1. Jadi nanti harta pusaka dibagi asal masalah. Jadi kalau harta dia ada 100 bagi 2 sama dengan 50. 50 ini dikalikan ini. Dikalikan habuan. Hasil dikalikan pendapatan. Pendapatan. Dikalikan. Jadi 50 kali 1 berapa? 50. 50 kali 1 berapa? 50. Cukup dah 100. Sesuai dengan harta dia cukup. Betul dah. Tuh. Jadi kita belajar di sini. Jadi harta tak mesti 100. Kena ingat tuh. Harta mungkin 1000, mungkin 1.000.000, mungkin hotel sebiji, mungkin kereta 2 buah, mungkin bendang kebun durian 2 gelong. Itulah. Kena ingat tuh. Tapi mestinya dibahagi. Sebab itulah di buku kita Nafhatul Hasaniyah itu tidak ada bahagi. Jadi kita bid'ahkan. Tuh, dan meninggalkan 100 dirham. Jadi saya sebenarnya bukan dicontoh tuh. Saya fokus di situ. Betul tak? Ada bintun mendapat 1/2 di situ. Kita nak right tuh. Oke. Hal ehwal yang kedua, mendapat 2/3 sulusani lisnataini kalau 2 atau lebih. Dengan syarat ta'addud berbilang. Berbilang 2 atau lebih dan ketiadaan anak laki. Maka meninggallah seorang meninggalkan bintaini 2 orang anak perempuan dan muktik. Rupanya mereka ni yang mati ni bekas hamba. Jadi 2 anak perempuan dapat 2/3. Betul tidak? Cek sini. 2/3. Betul tak? 2 bintang ni ada di sini. Betul. Arah itu. Itu dia sebenarnya. Nak bagi pandai mahir. Okay. Kemudian berapa harta yang ditinggalkan? 90. 90 apa? Darham. 90 darham ni kalau diringgitkan, 1 darham kalau 60 ringgit, 90 berarti 540 ringgit. Kan? 1 darham berapa ni? 1 darham. Berapa ni? 1 dirham. Duit Malaysia kita. Duit Malay. Kalau duit Siam nanti kita kalikan ya. Dia meninggalkan 90 dirham. Jadi harta tak mesti banyak, tak mesti sikit. Yang penting ada tak harta dia? Ada. Wajib diberikan likulli zi haqqin haqqahu, walaupun 1 duit. Walaupun sekup. Walaupun sekup. Itu bagi itulah kata amanah. Baitul mal apa saya tu? Sebab tu orang banyak tak boleh buat Baitul mal ni. Berapa? Ringgit 2. Sikit benar dirham tidak. Ini dirham apa nama Dubai kali. Dirham Dubai pula dah. Ambil dirham Medan lah. Ada yang mengatakan 36 ringgit. Jadi kalau 1 dinar 1/10 jadi 360 ringgit tu baru 1 dinar katanya lah. Yang harga duit tu turun naik lah. Baik. Jadi kamu tengok di situ ada bintani, ada muktik. Berapa asal masalah? 3 lah, karena di bawah tu angka 3 kan? 3. Jadi 3 bagi 3 1. 1 kali 2 2. Karena 2/3. Itu dia hasil dia, no?
90 dibagi 3 sama dengan 30. 30 kali 2 60, 31 30. Oke. Yang ketiga, taksibuha bil ibni. Dia mendapat asobah dengan anak lelaki. Semua hal kalau bertemu dengan anak laki, dia akan menjadi asobah bil ghair. Asobah bil ghair. Kita cek di asobah bil ghair. Ada tak cantuman anak asobah bil ghair? Ada asobah bin nafsi. Asobah bil ghair, ada asobah ma'al ghair. Nah, jadi kita ambil sini. Kita ambil sini. Ada tak? Bintun ada. Kemudian kaidah mengatakan, kaidah mengatakan kalau telah terjadi asobah bil ghair, lizzakari mislu hazil unsayain. Nah, ingat tuh, dua bagian. Coba kita tengok contoh dia. Mati seorang meninggalkan suami satu dan anak laki perempuan seorang satu. Jadi suami dapat apa? 1/4. Kan? Ada anak kan? 1/4. Betul tak suami dapat 1/4? Mana 1/4? Suami ada tak suami? Dapat 1/4? Iya, betul. Itu ya tugas kamu. No? Apa nanti kalau baba panjang masa type nih. Hak fardu nih. Type. Begini satu kertas saya senang nak tengok. Kalau 2-3 kertas yang entah kemana nih, kemana. Ini payah pula tu kan. Berterbangan lah. Jadi kan satu. Cakap Malaysia dia rajin buat carta-carta apa semua kan. Jadi kan satu. Tengok depan belakang ya. Macam tu. Selesai dah ni. Meninggalkan 120 dirham. Kemudian yang kedua. Ni banyak sikit ni. Bintul ibni, cucu perempuan. Ada 6 keadaan dia. Betul ke tak? Kita cek ni. Ada 6 keadaan dia. Yang pertama, dia boleh jadi 1/2 jika bersendirian ketika ketiadaan anak perempuan kandung. Ia bintul mayyit bila wasitah. Jangan ada hatu. Kalau ada hatu nanti 1/6. Karena dia punya pendapatan hanya 2/3. Takmilatus sulusain. Jadi jangan ada anak laki, jangan ada anak perempuan, jangan ada. Dan jangan berbilang wa adam ta'addud, dan jangan ada cucu cicit anak laki ataupun cucu laki, seperti seorang mati meninggalkan binta benin, cucu perempuan seorang, dan anak saudara, anak pak saudara, pupu lah, no? Anak bapak saudara, pupu dia, no? Pupu si mayat. Apabila meninggalkan begitu, tengok asal masalah harta yang ditinggalkan 90. 90 berapa? 90 dinar. Oh, dinar pula. Kemudian hal ehwal yang kedua, dia mendapat 2/3. Lisnataini fa'aksar. Kazalika. Apa arti kazalika? Seperti di atas nomor 1. Banyak berulang. Dia kata seperti atas. Inda adamin binti solbiyah wal ibni wa binil ibni wa bisyartit ta'addud, dengan syarat berbilang. Betul tak? Dia mendapat 2/3 bintu ibnin. Betul tak? Mendapat 2/3. Ni tadi dah cek dah kan. Ini 2/3 ada dah ni. Ini ada. 2/3. Mana? Dia kan. Contoh tak ada lagi. Tengok contoh. Dia mudah dah ni. Pelajaran ini mudah. Kita tinggal tengok kiah-kiah gitu ya. Ni lagi kaya, meninggalkan 600 dinar. Woi, banyak ribu ni. Yang ketiga, asobah dengan cucu lelaki, asobatan bil ghair. Betul tak? Saudara cucu perempuan menjadi asobah bil ghair dengan cucu lelaki, dengan kaidah lizzakari mislu hazil unsayain wa bisyarti adamin ibni, jangan ada anak. Kalau ada anak mahjub. Jadi sini kita tengok mana dia asobah. Betul ya ni? Bintu ibn dengan ibn. Kaidah dia lizzakari mislu hazil unsayain. Betul. Yang keempat 1/6. Betul tak? Cucu mendapat 1/6. Cucu dapat 1/6. Ni. Umun, akhun, ukhtun, bintu ibnin ada sini. Ni dia ada. Ni ada ni.
Itulah cara mengaji faraid. Tak payah manapun, belajarlah pelan-pelan, jangan gopoh-gopoh. Sebab orang ni otak dia, akal dia tak sama. Setengah tu dia cedah, pintar cepat. Setengah tu lambat sikit. Lambat sikit macam mana kan? Macam kereta jugalah sisi dia kan. Ni sisi kancil, ni sisi Alphard. Mana boleh nak sama. Janji sampai. Itu ya kaedah dia itu, janji sampai. Jadi masalahnya kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang penting sampai. Kawan tu duk cedah dia tak sampai-sampai juga. Terhalang dengan riak, terhalang dengan sum'ah, terhalang dengan sombong, terhalang dengan hasad. Yang dia ni ikhlas, walaupun pelan sampai juga. Alhamdulillah. Jadi mudah-mudahan kita pun macam itulah, menjadi orang-orang yang Allah Ta'ala katakan sampai padanya insya-Allah dengan kita berkhidmat. Segala ilmu apa saja, nahu cara nahu, sorab cara sorab, balaghah cara balaghah. Duk main darah juga, tapi pening kira tu. Tapi dah minat tu macam mana apa kan? Kira tu ya Allah, nipik merah hitam biru tu. Macam mana? Dah bidang dia tu dah. Buat khidmat mana? Berkhidmat untuk ummah. Tu insya-Allah lah. Khidmatlah apapun karena lillahi ta'ala. Apa? Yang kata apa? Berjalanlah menuju pada Allah walaupun dalam keadaan pincang-pincang, tertatih-tatih. Tak apa. Jadi mau ikhlas. InsyaAllah dalam kitab tu pun, di muqaddimah tu pun disebutkan, Syekh Hasan Masyad pun alhamdulillah disebutkan semoga kita menjadi ahlil qabul wal ikhlas. Menjadi ahli yang diterima dan ahli yang ikhlas hati. Baik. Yang keempat, 1/6 takmilatus sulusain dan ketiadaan apa nih? Wahidah, ma'al wahidah sendiri, dan ketiadaan anak lelaki dan cucu lelaki. Malam yakun bihizaiha ghulamun fayu'assibuha. Jangan ada orang yang sederajat, selapis dengan dia yang akan mengasobahkan dia. Asobahkan dia. Kalau asobah anak cucu, berapa asobah dia? Cucu perempuan asobah dia adalah asobah bil ghair. Bil ghair. Dan jangan ada yang menghabiskan 2/3. Karena apa? Hissatul banat, karena bahagian anak perempuan tidak boleh lebih daripada 2/3 juga. Jadi kalau dah dapat 2/3 oleh orang lain, maka cucu tak dapat apa-apa, melainkan mengharapkan bantuan asobah daripada yang selapis dengannya. Jadi tengok situ ada bintun 1/2, ada bintu ibnin 1/6, betul tak? Itu bintu ibnin 1/6, ya. Kemudian ibnu akhin syakik asobah. Yang kelima sukut, gugur. Gugur nih. Gugur. Ini kena cek di bab mahjub. Cek di bab mahjub. Kita tak buatlah banyak sangat, kan? Senarai bintu ibnin yang terhijab gugur dikarenakan 2/3 sudah diambil. 2/3 sudah diambil oleh anak perempuan kandung. Dengan syarat jangan ada yang di dalam darjat dia itu ghulam. Siapa nih ghulam? Saudaranya yang akan mengasobahkan dia dalam darjatnya dan mengasobahkan bintul ibni yang lebih di atas daripadanya juga. Siapa? Karena sudah kehabisan 2/3. Karena sudah kehabisan 2/3. Kalau sekiranya tak habis, boleh bagi ke cucu tu, kan? Ini contohnya, tengok tu. Di situ contohnya binta ni ada 2/3. Kemudian ada cucu bintu benin, ada cicit ibnu ibnin ibni. Tuh cicit tu. Jadi cicit mengasobahkan cucu. Karena anak perempuan sudah mengambil 2/3.
Kemudian yang keenam, gugur dengan anak lelaki kandung. Gugur. Siapa? Li'annahu akrab. Anak dengan cucu siapa dekat? Anak. Nah, jadi cucu mahjub. Ada soalan boleh tanya. Ada soalan boleh tanya. Ada soalan boleh tanya. Ya, 10.30 ni molek ke berapa? Wah, 10.30 molek dah. Masalah. Besok kita tinggal sambung mudah-mudah gitu ya. Ini jangan padam macam tu ya. Sambung esok. No. Seperti biasa. Kau apa esok? 9. 8.30 tak apa. Kan? Hah? Boleh? 8.30. Betul lah, 8.30 tak apa. Yang penting bagi budak-budak siap. Ini mudah-mudah dah sebenarnya, dia nak kias-kias. Dan kita dah tekankanlah. Contoh ni bukan mesti seperti inilah. Contoh boleh buat contoh lain. Boleh buat contoh lain. Cuma tak apalah, bagi mereka yang tak pandai nak buat contoh, pelajari contoh yang ada dulu. Gitu. Kenapa ni dapat 2/3? Kenapa ni dapat 1/6? Loh, kenapa ni gugur? Kenapa ini mahjub? Tu. Belajar dulu. Pelan-pelan. Jadi kita tak mahulah buat daurah tu alim. Ni namanya alim mama. Kenapa? Alim mama, mumo. No? Habis, boleh tanya? Boleh. Siapa nak soal? Siapa nak soal boleh tanya. Kita berhenti di walil ukhti lil abawaini awish syaqiqah khamsu halat. Bagi saudara perempuan kandung mereka ada 5 hal. Hal awal yang ketiga insyaallah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim.